external force kan. Lepas tu dia ada oscillates, okay. And then this one kena show clearly how the measurement have been taken, correct decimal places. Ni kita boleh guna phone je lah. And then safety and then cleanliness, okay. So you ada semua benda ni dapat full mark, okay. So itu adalah untuk practical test, and then nanti Miss akan bagi soalan assignment lah. Tapi soalan assignment ni kita tak belajar lagi. Jadi kita akan belajar dulu, and then Miss will help you on how to answer the assignment question, okay. So we are going to go through one by one. Okay, so sekarang ni kita akan masuk chapter 7, the last one, okay. So I really hope that you watch my video, okay. Because to be honest, I don't have the energy to paksa the one that was malas every single time. Obviously, the malas one won't be here lah, but I'm nagging at you, kan? But yeah, if you have a friend that is malas, you have to tell him or her lah, okay? Because yeah, if you want to survive matriculation, you have to belajar lah. Okay, right. So kita akan masuk this one 7.3, satellite motion in a circular orbit, okay? Semua nota ni ada dalam Miss punya yang apa tu, ingat tak yang link 3 tu kan yang ada dekat caption WhatsApp tu. So tapi I'm going to write down lah. Okay, so kita akan belajar 3 parts. Okay, ni semua pasal satellite motion. Pasal satellite, pergerakan satellite dekat luar bumi lah kan. Selalu kita letak satellite dekat luar Earth kan. And then dia akan pusing kan. That's how messages are being sent, internet works and everything lah. So kita akan belajar 3 benda. Escape velocity. And then escape velocity nanti ini saja. And then velocity, kelajuan satellite motion tu bergerak, dan juga period satellite motion tu. Period satellite motion tu maksudnya adalah time taken for the satellite motion untuk complete pusing satu bumi ni. Okay, so 3 benda kita akan belajar. So this suruh derive kan. So you need to know how to derive lah. So Miss akan explain that one. Okay. Right, so Miss nak tunjuk video tapi tak apalah, Miss akan explain juga. Okay, right. So what is meant by escape velocity? Okay, maybe I could show you a video. Just a sec. I think we have enough time. I think. Mana pula video tu Mana video tu? Oh no, tak apalah. Miss explain je lah guna Miss punya cara. Okay, so we are going to learn the first one, which is we call as escape velocity, okay? Okay, so what is meant by escape velocity? Okay, let's say lah, you are standing on the surface punya bumi kan, permukaan bumi. Katalah ni bumi, ni kamu kan? Okay, ni kamu. Katakanlah kamu baling bola naik ke atas. Okay, baling bola naik atas. So what happened to the ball? Anyone can answer me? What happened to the ball when you baling ke atas? Anyone? Jatuh ke bawah. Oh, okay. Ya, betul. Dia akan jatuh ke bawah. Mana Miss punya ni? Okay, so obviously bola ni akan jatuh ke bawah kan? Okay. Lepas tu, okay, sebab katalah nama ni Bob. Okay, Bob. Lepas tu panggil lah Harry pula. Oh gitu, nama Mak Saleh. Harry ni is slightly bigger. Okay, so dia pun baling lah bola tu kan. Baling bola tu. So what happened to the ball now? Anyone can answer? Anyone? Anyone want to answer? What happened to the ball now? Dia jatuh balik. Okay, dia jatuh balik. Tapi this one, tengok Harry ni dia lagi besar kan. So obviously dia akan baling lagi tinggi lah. Tapi what happened, the boy eventually jatuh balik kan. Sebab ada gravity, okay. Lepas tu you panggil lah Hulk kot. Panggil Hulk kan, panggil Hulk. I don't know lah, Hulk tak wujud kan. Tapi whatever. Okay, panggil Hulk kan. Lepas tu dia pun baling lah bola tu dengan sekuat hati dia, okay. So baling bola tu sekuat hati dia. So kalau dari segi permukaan bumi ni, okay. Okay, bayangkanlah ada bola tu dia jatuh balik kan. Harry baling jatuh balik kan. Tapi bila Hulk baling kan, dia baling kan. So what happened, dia baling lah bola tu naik atas. Okay, bola tu naik atas dengan velocity V. Lepas tu what happened to the ball? Ball tu tak patah-patah balik dah ke bumi. Okay, so what happened to the ball? What happened, dia pergi terus ke universe, pergi terbabas kat
dekat mana-mana lah. Okay. So that is what we meant as the escape velocity. Okay. So escape velocity adalah, okay, tengok ayat definition dia ada tak? Okay, escape velocity is ataupun escape speed sama je. Speed tu nilai, velocity tu ada nilai dan direction. Is the minimum speed that required so that the object can move upward forever. Okay. So, bila you baling bola ni kan, katalah Bob ni baling 10 meter per second and then Harry baling maybe dalam 20 meter per second. So, what happened to the ball? Dia akan eventually patah balik ke bumi lah. Maksudnya, dah baling naik atas, turun bawah balik. Sebab dia masih influence dengan tarikan graviti kan. Okay. Tapi, bila Hulk ni baling, katalah speed dia baling tu maybe dalam laju gila kan, maybe dalam 100 ms negative 1. Okay. So bila dia baling laju gila, bola tu dia memang forever gone from the earth. Okay. So that is what is meant by escape velocity. Okay. So we say that nilai 100 ms negative 1 tu is the escape velocity of the planet. Okay. Contohlah planet kan. This way dia ikut planet lah. Kenapa dia ikut planet nanti Max explain. Okay. So in order, kenapa pentingnya kita nak tahu escape velocity ni supaya contohnya macam astronauts kan, diorang kan nak naik kapal diorang tu pergi keluar ke universe, right? Lama pula Miss explain ni kan. So they need to figure out the exact velocity so that bila diorang naik atas, diorang tak akan jatuh balik ke bawah kan, disebabkan oleh tarikan graviti. Okay. So ataupun diorang nak campak satelit keluar daripada bumi kan, supaya bila dicampak satelit tu bergerak dengan V keluar dari bumi tu. So they need to make sure the exact velocity so that it won't come back to the earth. Okay. So I hope you understand the concept over there. Okay. So that is meant by escape velocity. So obviously kita akan belajar macam mana nak cari nilai escape velocity for every planet lah. Okay. Right. So I'm going to show you a derivation. Okay. Derivation ni jarang lah keluar dalam PSPM. But it's good to know that it's good to know how you get the equation, okay? Because that's what physics is. Physics is not mainly mathematics, or that's why I'm so bad at math. Physics is not about mathematics semata-mata or masukkan nombor dalam equation. It's about solving macam mana kita dapatkan equation there. So I'm going to show you, okay? So let's say we start in our planet Earth, okay? Okay. Okay. Nanti kamu tulis tahu yang Miss punya derivation ni. Okay, I'm going to show you. Okay. Okay, katalah we have, katalah kita nak campak satelit keluar. Okay. So, katakanlah dia masa ni baru nak bergerak daripada surface of the earth. Okay, this is our satellite. Contoh So, this is what I call as initial lah. Okay, awal-awal initial. Okay, obviously kita nak bawa satelit ni keluar daripada permukaan bumi tu so that it won't jatuh balik. Okay. Katalah ni bukan satelit yang pusing bumi lah. Ni memang satelit nak pergi tengok maybe planet Mars ke or Marit ke or Venus ke whatever lah. So memang kita nak keluarkan satelit ni very far from the earth. Okay. So I'm going to draw you an earth and then the satellite is very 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 far lah. Okay. So disebabkan universe ni is very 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 vast and big, so we cannot tentukan distance tu by meter or kilometer. Okay. So it's not possible lah sebab terlampau besar universe ni. So bila kita cakap dia terlalu jauh, kita just assume dia berada di kedudukan infinity. Okay, it's too far away that cannot be measured. Okay, sebab kita memang nak campak dia jauh-jauh. Okay, so I'm just going to put there R equals to infinity. Okay. Okay, so sekarang ni kita ada dua keadaan, initial and final. Okay, I hope you understand that lah apa yang Miss nak buat ni. Okay, so sekarang ni Miss nak derive Miss nak tahu, nak kemukakan speed formula, velocity, sorry. Miss nak kemukakan escape velocity kan, punya formula. Okay. So, kita tahu velocity is V kan. So, daripada mana lagi V ni boleh datang kalau kita cakap pasal pergerakan kan. So, we have velocity. So, bila kita nak ada equation yang kaitkan V dengan pergerakan, so obviously kita akan cakap pasal kinetic energy lah. K equals to half mv square. Okay, so kita tahu satelit ni bergerak. So, mungkin daripada formula kinetic energy ni boleh dapat nilai V tu. Okay, so itu idea pertama lah. And then obviously dia adalah perubahan kedudukan.
Satu dia dekat sini, satu dia dekat sini. So bila kita cakap kedudukan, ingat tak masa chapter 5 kita belajar, kalau ada pergerakan, so ada kinetic energy, okay. Kalau ada perubahan kedudukan, kita ada potential energy, okay. So let's say lah kita ada U lah kat sini, okay. Remember, potential energy adalah disebabkan oleh perubahan kedudukan, okay. Itu keyword yang kamu kena tahu, okay. So maksudnya kat sini, since Miss ada initial dengan final, so Miss akan guna konsep conservation of energy. Kita macam belajar chapter 5. Okay, dia cakap energy yang dekat sini akan sama dengan energy yang dekat sini. Jadi Miss akan equalkan them together. So Miss akan buat energy initial sama dengan energy final. Okay, so cuba kita tengok energy initial kita ada dia bergerak kan. Waktu ni dia baru nak bergerak lah V. Okay, baru nak bergerak daripada surface of the planet. So kita ada kinetic energy. And then obviously dia ada kedudukan, so dia ada potential energy. And then sama jugalah, yang ni pun tengah bergerak, ada kinetic energy, ini pun ada potential energy, okay? Right, so we know the formula for kinetic energy. Remember, our aim is to find the escape velocity. Berapakah velocity yang satellite ni perlu gerak dekat sini supaya dia memang betul-betul dah sampai infinity, maksudnya dah pergi jauh daripada permukaan bumi, okay? So I hope you understand that concept. So kita tahu half mv square. Okay, so kalau kita belajar sebelum ni, ingat tak? Kejap. Kita belajar sebelum ni, ingat tak potential energy? Ini kan, gravitational potential energy, we are going to use this formula. Okay, sebab dia melibatkan perubahan kedudukan. So this one gravitational potential energy untuk objek yang luar planet. Okay, so we have, so I'm going to put here, negative G M over R. Okay, so just simply of substituting the formula back lah. Okay, and then kita tengok dekat final Okay. Alright, sekarang ni kan, katalah objek ni, dia dah bergerak jauh sangat, okay. Eventually dia akan, at one point kan, dia akan stop tau, okay. Sebab when we kita campak objek tu forever from the earth kan, eventually dia akan stop lah. Dia cakap bila jauh sangat, ini kita tengok cakap pasal final kedudukan dia bila dia dah jauh sangat, eventually dia akan stop, dia akan chill jap. Dia bukan akan chill kejap, dia akan stop je lah, dia akan terapung kan. Okay, so kita cakap waktu kat sini, dia punya velocity is 0 because finally dia akan stop. So, okay, is 0 lah. Okay, remember this is an assumption from the scientist, and then from the observation jugalah. So, kita anggap je lah dia stop at one point, okay. And then, bila kita masukkan formula U is equals to negative G mm, okay, over R kan. Tapi disebabkan kedudukan dia terlampau jauh at infinity, so bila kita ada G mm something, nilai something bahaya dengan infinity, you will get your answer to be 0, okay. So this one will be 0 lah, okay. So kat sini dah tally dah because we want to find this escape velocity over here. So we have over here lah, okay. So what happened? You akan buat lah half mv square is equals to G mm over R, okay. Okay, so sekarang ni Miss akan padamkan mass of the satellite. And remember M kecil tu selalunya mass of the satellite lah. M besar tu mass of the planet, okay. So Miss akan rearrange balik. I want the V, right? I want the V over here because that is V is the escape velocity, okay. Untuk dia pergi keluar dan dia pergi jauh daripada bumi ni. And then Gm 2 over, okay, R kan. Okay, so R over here kalau kamu tengok kan, R is always from the center of the planet. So kalau dia baru nak gerak keluar daripada bumi kan, so dia punya R adalah this one, which is sama dengan radius of the planet, okay. I know it can be confusing. Macam ni saya nak tahu ni R radius of the planet ke, from the center ke. So tak apa, it's okay. Kamu terima je apa Miss ajar sekarang. Miss ada buat mind map, and kita akan tengok mind map keseluruhan dia. Mana satu M2, mana satu M2 mass planet ke, mass satellite ke, R2 radius, okay. So, nanti kita akan simplify part tu lah. For now, just understand this, okay. So this one is actually the radius of the planet lah, okay. Sebab dia masih kat permukaan bumi baru nak keluar, gerak keluar. So this is the formula. So ni ada square, so dia akan jadi square root lah. So this is the formula for V escape, iaitu G ni constant lah. M ni adalah mass of the planet. Sebab M besar kan, mass of planet. And then R is radius of planet, okay.
Okay, I hope you understand that. And then the unit obviously would be ms negative 1 lah. Okay. So I hope you understand that. Okay. Okay, so sekarang ni kita Miss nak teruskan dengan menjawab soalan. Can lah? Example 12. Okay, Miss teruskan harap sempatlah Miss ajar ni. Banyak pula Miss explain ni kan. Kalau you tak sempat salin, beritahu Miss Okay, I hope you like physics. I hope you understand it. Okay, kita akan buat example 12 pula. Okay, example 12. Okay, so let's read the question. Okay. Right, so we have a projectile is fired straight upward from the Earth's surface at the South Pole. So we have a projectile over here, so dia pergi upward lah. Okay, South Pole kan, with an initial speed equal to one third of the escape speed. Tak apalah, kejap. Ada soalan lain tak? Ada lagi lah soalan before tu. Okay, sorry, kita buat ni dulu. Example 10, dah buat yang susah dulu kan. Okay, sorry So example 10, calculate. Ini tak payah tengok ini. Ambil je formula ni, okay? Okay, so calculate the escape velocity of a planet of mass. Okay, so this one is very simple lah. You just put in the value. V escape is equals to, apa tu formula dia? 2gm over r, okay? So we know that 2 is 6.11, I think. 10 to the power of negative 11. So m is the mass of the planet. Planet mass dia adalah 5.69 darab 10 kuasa 26 bagi 5 radius of the planet. Kan dia cakap radius of the planet is 5.75 darab 10 kuasa 7. So square root answer, this one is very simple lah. Yeah. Yang G tu 6.67. Ya ke? Astaga. Thank you. 6.6. Okay, 6.67 times 10 to the power of negative 11. Okay. So that is the answer lah. So this one is a planet. I don't know what planet it is, tapi dia bagi mass dengan radius lah. So just go ahead and use it. Sebab tak semestinya untuk planet bumi, it could also any planet lah. Okay. So conclusionnya, untuk sesuatu objek tu terbang dengan selama-lamanya, so they need to campak objek tu velocity of 3.63 darab 10 kuasa 4. Okay. So itu adalah fix, tak berubah untuk satu planet. Okay, so let's do example 11. So calculate the escape velocity from the surface of the Earth. Okay, so this one is ini adalah cara saintis tahulah macam mana dia nak bawa keluar satellite, macam mana dia nak bawa keluar spaceship. Okay, so this exact velocity. Okay, so we are going to calculate now. Okay, so V escape is equals to 2gm over r. Okay, 6.67 darab 10 kuasa negative 11. Okay, so ini Miss tak bagi mass of Earth kan, mass of Earth dengan radius of Earth, tapi dalam exam dia akan kasih lah. Okay. So mass of Earth kamu tulis kat bawah ni 5.98 darab 10 kuasa 24 kilogram, and then radius of Earth is 6.38 darab 10 kuasa 6 meter. Okay. And then this one you masukkan 5.98 darab 10 kuasa 24 over 6.38 darab 10 kuasa 6, and then you square root the whole thing. So the escape velocity of our planet Earth is 11.2 darab 10 kuasa 3 ms negative 1. So if you campak anything with the speed, this speed, so it will gone forever from the Earth lah. Okay, gone to the Milky Way, apa tak nama kita punya universe. Okay, so this one is very very simple. Tapi yang menyusahkan adalah dia tak tahu M tu mass of what. Kadang-kadang soalan dia nak confusekan kita, dia letak mass of satellite kat situ kan, supaya student confused nak buat mass of planet ke mass of satellite. Okay. Okay, but you know lah the concept. Tak apa, nanti kita akan go through satu-satu. Apa mass tu, ikut semua benda yang kita dah belajar. Right, so let's do example 12. So I hope you can keep up. Kalau you tak faham, beritahu Miss please. Okay, tadi Miss nak tulis sekejap. V escape of Earth tadi adalah berapa?
11.2 darab 10 kuasa 3 ms negative 1. Okay, tak apa sebab diperlukan untuk soalan ni. Okay, so example 12, let's see the question. So a projectile is fired straight upward from the Earth surface at the South Pole. So ni dia punya South Pole lah. So dia campak something yang projectile. Okay. Projectile tu lah benda yang dicampak lah. Ataupun satellite. Okay. With an initial speed equal to 1/3 the escape speed. Dia cakap projectile ni ataupun satellite ni is fired daripada Earth surface dengan speed dia 1/3 daripada escape speed. So 1/3 daripada V escape. Okay. So sekarang ni Miss nak tanya kamu kamu rasa projectile ni akan kembali ke bumi balik ke ataupun dia akan escape forever from the earth? Can anyone answer me? Adakah dia berjaya escape atau tidak? Anyone wants to answer? Anyone? Tidak kami. Kenapa tidak? Anyone? Kenapa tidak? Come on guys. Tak cukup laju, Miss. Kenapa tak cukup laju? I mean, apa keyword dia tu? Kenapa dia tak berjaya escape? Sebab apa? Macam mana kamu tahu dia tak berjaya escape? Anyone? Come on guys, you can think. 1/3 tu. Ya, betul. Thank you. Siapa ni? Syaz. Gitu. Siapa tak Syaz? Boleh nampak nama pendek kamu je. Syazwan. Kan? Syazwan kan? Sebab dia V yang dia pergi tu only 1/3 of the escape velocity. Okay. So kat sini kamu dah dapat idea. Oh, maksudnya dia tak berjaya escape ni. Okay. So how to answer this question? Okay. Okay, dia tak berjaya escape. Okay. Okay, tengok sikit soalan ni nak apa sebenarnya. This one is very tricky. So ignoring air resistance, okay. Determine how far from the center of the earth the projectile travels before stopping momentarily. Okay. Right, so sekarang ni obviously ni melibatkan konsep chapter 5. Harap sangat kamu faham So katakanlah kita ada projectile tu dekat surface of the earth sebab dia baru nak keluar kan. Baru nak vroom keluar daripada earth kan. So masih dekat surface lagi lah. Lepas tu this is our initial. Okay, dekat final obviously dia tak boleh escape lah. So tak boleh lah cakap dia dekat infinity ataupun dekat infinity yang kita buat derivation tadi kan. Cannot. What happened? Dia pergi keluar je tapi dia stop momentarily. Okay, katalah dia stop dekat sini. Okay. V equals to 0. Tapi still tak berjaya escape from the surface of the earth because dia cakap perkataan stop momentarily. Momentarily tu sekejap je. Lepas tu nanti dia patah balik ke bumi. Okay. So tapi dia nak tahulah waktu dia stop sekejap tu berapakah how far from the center of the earth. So nak tahu berapa how far ni. Okay. So berapa R dia. Remember R is always from the center of the earth. Okay. So ini pun kalau dia dekat sini, so always juga walaupun dia radius of the planet, kita cakap juga R dia always from the center of the earth. Daripada mana tempat dia dengan from the center lah. Okay. So generally kita cakap R is always from the center of the planet lah. From the planet. Okay. Okay. Tak apa. Kalau dia dekat sini pun kan, kita cakap dia always from the center from the planet lah. Tapi dia equivalent to radius of the planet. Faham tak apa yang Miss cakap ni? Okay. I hope you understand. So generally it's always from the center of the planet. Okay, tak apa kita buat. Okay, and then kita kena pastilah kita nak how far kan. Kita kena buat macam tadi tu. Dia ada melibatkan perubahan melibatkan pergerakan, melibatkan perubahan kedudukan. Jadi kita tahulah ada initial dengan final. So kita cakap kita akan kaitkan dengan conservation of energy. Okay. Remember we've learned in chapter 5 kita ada conservation of energy. Energy dekat sini sama dengan energy kat sini. So kita boleh equalkan dia, okay? Kenapa kita boleh equalkan? Sebab kadang-kadang kita nak tahu unknown ni kan. Katalah kita tahu V dekat sini but we don't know the V over here. Macam tu lah. Katalah kita tahu distance kat sini tapi tak tahu distance kat sini. Jadi kita boleh equalkan them together because
their energy is the same. Starting from the moment dia gerak, dia hasilkan tenaga dan tenaga tu tak akan musnah untuk setiap point yang dia pergi. Okay? Tapi kita pilih point yang final dia pergi tu lah. Okay, so kita ada kinetic energy, kita ada perubahan kedudukan, so ada potential energy. So kita akan buat K plus U is equals to K plus U. Okay, disebabkan dekat point ni velocity dia kosong, so K equals to 0 lah. Okay. Tapi dekat sini masih ada U sebab kita nak tahu R dekat mana. Jadi keyword dia adalah, I think I could use this formula, GMM over R. This R will be equivalent to this R. Am I right? Okay, so dah dapat agak lah kat situ kan. And then obviously this one akan jadi 1/2 mv square tambah ataupun tolak teruslah. Tolak GMM over R. Mana Miss dapat formula ni? Memang formula U sama dengan negative GMM over R. Okay. So sekarang ni kita tahu apa? Oh, penat juga Miss cakap ni. So sekarang ni kita tahu yang ni kan, this velocity. Okay. I want to ask kan. Okay, siapa tahu berapakah nilai V dekat sini? Dekat V yang Miss buat kuning ni kan? Dia equivalent tu apa dekat soalan kita? Adakah kita tahu berapa nilai V ni? Ataupun apa-apa information? V Apa-apa escape. information lah. V escape kurang tepat. Anyone can answer me? Sebab dia tak berjaya escape tahu benda ni. 1/3 V escape. Okay, very good May. So sebabkan dia tak berjaya, dia memang cakap dia bergerak, a projectile is fired with a speed of equal to 1/3 of this escape speed. Okay, so this speed over here is this speed lah over here. So we need to find the value of V over here. So M ni adalah dia punya, M ni dia tak bagikan. I think we can cancel it sebab semua orang ada. Okay, M tu boleh cancel. M besar tak boleh sebab M besar kat sini tak ada, tak boleh cancel lah. Okay, so I'm just going to put 1/2. Okay, what is the value of V over here? Okay, so V is 1/3 of V escape. So 1/3 tadi kita dah kira V escape daripada example 11 iaitu 11.2 darab 10 kuasa 3. Okay. Kalau tak faham, cakap tahu, Miss gladly boleh explain balik sampai kamu faham. Okay, so this one I think you will get 3.72 times 10 to the power of 3 ms negative 1. Okay, so this one you just put over here. Only 1/3 daripada VSK iaitu 3.72 darab 10 kuasa 3 square. Okay, faham kan kenapa 1/3? Sebab dia memang cakap dia bergerak only 1/3 of the escape speed. Jadi dia tak berjaya lah escape. Okay. So that's why lah dia nak tahu berapa distance dia daripada permukaan center of the planet Earth lah. Okay. If dia berjaya escape, then the distance will be so far away, will be R equal to infinity. So dia takkan tanyalah how far. Okay. Kalau dia berjaya escape, dia punya far adalah infinity. Okay. So this one, dia punya G adalah dia punya G adalah 6.67 darab 10 kuasa negatif 11, and then mass of planet Earth is Miss tulis kat sini So this one 5.98 darab 10 kuasa 24, and then this one R, Miss tulis kat sini R radius E is 6.38 darab 10 kuasa 6. That's the reason why Miss tak tulis mass dengan R radius ni, supaya kita dapat biasakan. Bukanlah menghafal, supaya kita dapat ingatlah mass of Earth ni 5, starting point 5.98. Radius of Earth ni something 6.38. Okay. Okay, supaya kamu familiar dengan value ni. Okay. So this one R is always from the center of the planet. So this one disebabkan this is our R, isn't it? Dekat initial ni, this part initial. Jadi equivalent to the radius of the planet lah, this one. Radius of Earth. Okay. So I think I'm going to put radius of Earth over here iaitu 6.38 darab 10 kuasa 6. And then equals to negative 6.67 times 10 to the power of negative 11. So again, we are talking about planet Earth kan. M ni M besar. PM Miss cuba buat ni
And then this one is 5.98 darab 10 kuasa 24, right? And then I want to find the value of R over here. Itu R daripada dia ke sini, okay? So, this one kan, Miss nak cepat, straightforward. Lagipun Miss tak tahulah. I don't know how to improve my calculator punya skill. Sebenarnya Miss tak tekan pun calculator. Miss agak-agak je jawapan dia. That's why banyak salah. So, nanti kamu tolong ingatkan Miss, tolong rajin sikit dengan calculator. Okay? Don't be so lazy. This one I already pressed but don't know betul ke tak. Tapi betul kot. 6.92 darab 10 kuasa 6. Tolak 6.25 darab 10 kuasa 7 equals to negative 3.99 darab 10 kuasa 14 over R. Okay. So this one nanti kamu tekanlah kalkulator dengan jayanya. Double check my answer. Okay, Miss nak beritahu je lah jawapan dia terus jawapan dia adalah R sama dengan 7.18 darab 10 kuasa 6 meter. Okay. So the R is over here is nenek. Okay. Salin that one. Okay, masa kamu salin tu, okay. Remember R is from here to here, always from the center. Miss, Yeah. macam mana awak dapat nilai ME dengan RE tu? ME dengan R itu constant. Dia akan bagi dalam exam. Okay. Cuma Miss tak letak sebab Miss tak letak sebab sebelum ni ada dekat kertas nota kamu kat atas tu. Tapi malas Miss nak scroll. So Miss tulis kat sini je. Okay. Constant. Dia constant. VS tu pun constant kah? VS ni Yes. boleh jadi dia suruh kamu cari. Macam ni. Dia constant lah. 11.2 dan 10.3 ni adalah constant. Tapi macam dia dapat constant ni daripada calculation yang kita buat tadi tu. This one, okay? This one. Okay. Thank you, Okay. Miss. Okay, welcome. Okay, so okay kan? Alright tak semua? Alright kan? Sikit lagi guys. Ni kita ada 2 minggu cuti. Lepas tu seminggu tu Miss nak berjimba, nak berehat. Lepas tu barulah kita masuk college balik. So masuk college balik, I hope your attention akan hugely shifted lah. Okay, tak adalah distracted sangat kat rumah kan. Okay, so kita akan continue. Okay, cuba bagi tahu Miss apa yang dah habis salin. Apalah Miss ni, laju nak pergi mana tau. Kau dah habis salin, tell me. Sudah, Miss. Okay, alright, thank you. Okay, so sekarang ni kita tengok soalan kedua dia minta apa? Dia minta what is the altitude of the projectile at this instant? Okay, tengok dalam gambar ni bisa help you. So altitude is always from the surface of the earth. Okay, this is what we call as altitude. Okay, so kita nak tahu berapa altitude dia. Tapi information yang kita ada adalah R. 7.18 dan 10.6 tu adalah daripada sini sampai ke sini. Okay. Jadi siapa tahu macam mana nak cari altitude tu? Anyone? Siapa nak teka? Radius of tolak radius satellite tu. Yes, betul. Okay, so sekarang ni kita nak tahu altitude. So altitude is kan kita ada R ni kan. So R ni adalah H campur radius of Earth kan. So maksudnya nak cari Miss buat altitude tu H H equals to ni kan dia sama dengan R sama dengan H plus RE. Okay. So nak cari altitude tu mesti saya cantik sikit. Altitude tu nak cari H tu lah. Is equals to R minus radius of Earth. Macam kamu cakap tadi. So 7.18 darab 10 kuasa 6 tolak radius of the Earth is 6.38 darab 10 kuasa 6. So I think this one you get 8 darab 10 kuasa 5 meter. Betul lah. Meter pun boleh. Meter lah jawapan ni lah. Sebab dia kasih unit ni dalam meter. Ini dalam kilogram. Okay, siapa dah habis salin? Let me know please.
Sudah, Miss. Okay, alright. So kita akan sambung ke example 13, the last one. Untuk sebab ada dua benda kamu akan belajar kan. Satu this one, satu lagi yang satu lagi. Benda cakap ni. Tiga benda ke dua benda? Tiga benda ke dua benda? Tiga benda. Tapi dah belajar satu benda, okay? Okay, so given that the gravitational field strength on the surface of the Earth is 9.1 Newton kg negative 1, gravitational field strength ni adalah gravitational acceleration lah, okay? Yang 9.81 ms negative 2 tu, okay? Equivalent to unit Newton kg negative 1 sama je. And the radius of the Earth is sekian, okay? So dia kasih kita dua information over here. Gravitational field strength, this one, and then the radius of the Earth is this one. So find the minimum energy needed to send a rocket of 4,500 kg from the surface of the Earth to infinity. Okay, right. Sini kan, apa tu, sebelum ni Miss ada explain kat video kan pasal gravitational potential energy. Pasal ni kan, tapi Miss explain kat kamu derivation dia kan. Miss tak emphasize sangat pasal definition dia. Sebab Miss rasa definition dia agak confusing berbanding dengan macam ni nak cakap. It's okay lah macam ni Kalau kamu jumpa perkataan keyword ni, okay, dia macam ni lah. Miss akan ajar kamu macam mana nak jawab exam. Kalau benda yang terlampau complicated tu, Miss akan bagi you tips untuk tahulah apa benda tu sebenarnya. Okay, kalau dia bagi tahu kamu keyword ni minimum energy, perkataan energy bukan minimum, perkataan energy dengan infinity, okay. Sebenarnya bila dia minta energy infinity tu sebenarnya dia merujuk kepada this one Dia merujuk pada gravitational potential energy, okay. Sebab gravitational potential ni adalah energy, this is energy to infinity, okay. Kenapa to infinity tu dia adalah a long derivation lah. Tapi itulah definition dia. Jadi Miss harap untuk tahap kamu ni, kalau kamu jumpa je keyword energy dengan to infinity ataupun from infinity, maka dia nak gravitational potential energy lah. Okay. I'm not going to explain you sebab dia suruh define juga. And then use. So I'm not going to explain you why is it from infinity and that lah. Sebab dia tak penting dalam syllabus kita. Okay. So just to let you know that, okay. So maksudnya jumpa perkataan energy, jumpa perkataan infinity, maksudnya kita nak cakap pasal gravitational potential energy. So soalan ni minta, dalam erti kata lain adalah dia minta gravitational potential energy lah. So I think we can just go use this formula iaitu U is equals to negative G M over R, okay. Okay. Dia cakap minimum energy needed to send a rocket of mass from the surface of the Earth. Okay. So now we have a rocket from the surface of the Earth. So this is the punya R lah. Okay. So which is equivalent to the radius of the Earth. Okay. Sebab dia cakap from the surface of the Earth. Okay. Remember R is always from the center. Okay. So disebabkan dia dekat sini. So R dia adalah equivalent to radius of the Earth. Okay, so kita masukkan. Negative 6.67 darab 10 kuasa negative 11. So mass of the Earth tadi adalah 5.98 darab 10 kuasa 24. And then this one is the mass of the rocket which is 4,500. R equivalent to radius of the Earth 6.38 darab 10 kuasa 6. I think you answer you get negative 2.81 darab 10 kuasa 11 joule. Okay. So that is for A. Okay. So soalan yang seterusnya. Okay, kamu salin tu dulu. Miss harap Miss dapat explain dah second one ni sempat ko insyaAllah. Yang second ni senang je, guna formula je. Okay, dah habis saya beritahu Miss please.
Sudah, Miss. Okay, alright. Okay, so soalan kedua, dia minta the escape velocity of the rocket. Okay, so maksudnya adalah escape velocity of the rocket. Senang je ni sebenarnya. Siapa tahu jawapan dia apa? Escape velocity of the rocket. Kalau you betul-betul faham lah apa yang Miss cakap sebelum ni kan. Sekarang kita tengah dekat Earth kan. Jadi apakah escape velocity of the rocket? Adakah kita pernah... 11.2. Ya, sebab kita dah kira sebelum ni kan Aiman kan. Macam ni kita tahu Aiman 11.2 tu. Sebab macam kita tahu nilai 11.2 tu. Selain daripada jawapan dia kat sini. Sebab guna rumus tu V escape tu. ya betul. So kita guna rumus V escape tu kan. Dan kita pun tahu sebelum ni kita dah buat kan. This one kan. The escape velocity from the surface of the earth is 2 gm over r, which is the same jalan kerja lah. Okay. So this one, ini pun ramai yang tak tahu nak jawab macam ni. So, dia tak tahu nak guna formula apa ataupun, okay. So this one, just put in the numbers. Kenapalah mesti masuk 11 ni So it's a constant lah nilai 11.2 ni. Tak kisahlah you campak apa, campak telur ke, campak satelit ke, okay. Dengan kelajuan 11.2 ni, darab 10^3, maka dia akan escape forever from the earth. From the earth. Bismillah, tak boleh muat dah. 6.67 darab, so mass of the earth is 5.98 darab 10^24. Radius of the earth is 6.38 darab 10^6. Square root. So you get your answer, it will be 11.2 times 10 to the power of 3 ms negative 1. Okay? Okay kan sebenarnya. Dia sebenarnya banyak guna formula je. Ni yang soalan yang ni dia macam advance sikit. Yang ni lah paling advance yang dia boleh tanya. Which is bagi Miss dia tak adalah advance sangat. Asalkan kamu faham. Okay? Idea dia escape ataupun tak escape. Okay? Cuma ni lah konsep conservation of energy ni you betul-betul kena faham. Okay? Bila you create an energy, it can never be destroyed. It's always going to be there. Okay? That's why kita boleh samakan energi kedudukan ni dengan energi kedudukan ni. So, yeah. Okay. Okay, alright tak semua? Alright. Miss Alright, Miss. Okay. Miss nak masuk the second part, the last. Lagi 2 benda kita nak belajar. So ini kita belajar pasal escape velocity. Remember we are learning the subtopics specifically on pergerakan satelit lah. Ataupun pergerakan apa-apalah prop ke yang kita campak dekat luar bumi So this one we are talking about the escape velocity. Then the next part kita akan cakap pasal motion of a satellite. Okay, bila kita campak satelit kat luar bumi, so kita nak tahu berapa laju satelit tu mengelilingi bumi sebab kita ada satelit tau dekat luar bumi kita. We have a satellite dekat luar bumi ni yang pusing, yang orbiting our planet. Okay, so that's how you get signals being sent. Okay, that's how you have Google Maps. Okay, because it's constantly orbiting to give us information lah. So, in order for it to keep orbiting, so dia kena tahu berapakah velocity yang sesuai untuk dia berpusing tu lah. Untuk dia berpusing, lepas tu, kita katalah, so aim kita lah tahu velocity of satellite. Ini semua orbiting Satellite dengan satu lagi adalah period of satellite. Okay. So, bila kita cakap pasal period, dia bukanlah masa semata-mata. Tapi period tu lah time taken untuk dia complete one oscillation. So dia start sini, so masa counting sampai sini one complete oscillation. Okay. So kita perlu derive formula untuk velocity dengan period. Tapi to be honest, they never ask that one. But I'm going to show you anyway so that kamu faham. Okay. Tapi at the end of the day, you akan guna formula je lah. Okay. Penting untuk faham. Okay. So kita akan tengok satu-satu Okay. So sekarang ni kan kita ada satellite. Okay. Ingat tak masa kita belajar 7.1 kan? Bila kita ada 2 objek yang ada mass. Apakah Newton cakap yang akan ada secara semula jadinya tu?
yang tertarik tu apa? Siapa boleh jawab? Kak Miss. Apa tu? Where we have two object of different masses. Apakah yang akan wujud di antara mereka? Siapa ingat? Forces ke Miss? Okay, very good Faris. Gravitational force. Okay. So when we Ya, have ya. kita belajar kan, you dengan pen, dengan botol air, semua benda dalam bumi ni ada gravitational force tu. Cuma kamu tak rasa lah sebab dia very, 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 very small. Okay. Or maybe dia wujud. Okay, dia wujud. That's why kita tahu dia wujud. Inilah salah satu contoh. Kita tahu dia wujud sebab bila kita letak satellite ni dekat luar bumi, what happen? Dia walaupun dia boleh je pergi, kita boleh je pergi tempat lain kan. Boleh je pergi merayap sana. Tapi what happen? It stays faithful to our earth kan. Dia pusing bumi. Sebab apa? Sebab bila dia nak pergi sana, dia akan ada benda, dia akan tertarik. So dia keeps on berpusing. Okay? So this is one of the obvious proof yang kita nampak gravitation force exists walaupun Newton cakap antara kita dengan pen kamu ada tapi we can never feel it kan, so it's too small. Tapi bila kita letak satellite which is an object yang agak berat and kita letak bumi yang sangat-sangat berat, jadi force tu value dia agak ada nilai lah, jadi dia boleh rasa. Okay, sebab melibatkan dua objek yang berat. Sebab formula force kan apa? Fg equals to Gmm over R square. Jadi bila kita ada mass yang berat, jadi F tu dapat rasa. Okay. So bila instead of dia pergi sana, boleh je dia pergi sini. Maksudnya dia sentiasa berpusing sebab dia sentiasa tertarik dengan planet of Earth. Okay. So remember our aim is to find the velocity of the satellite kan. So maksudnya kat sini wujudnya gravitational force. Okay. Lepas tu kan kamu nampak kan dia berpusing in circular motion kan. Siapa ingat kalau dia berpusing in circular motion ni, apa nama force tu? Siapa ingat? Chapter 6 kita belajar. Miss nak kaitkan dengan chapter 6 ni. Siapa ingat? Force yang ke tengah tu. Centripetal force. Okay, force. Okay, very good. Okay, so sekarang ni, in this case, remember kita, kenapa Miss nak kaitkan dengan centripetal force? Okay, katalah, objek ni, katalah kita obviously dia bergerak kan? So kita akan guna Newton's second law lah generally sebab bergerak dengan acceleration A lah. So total force sama dengan MA, okay? And then we can see that this object moving in circular motion. So maksudnya wujudnya centripetal acceleration. Kenapa wujudnya centripetal acceleration? Remember centripetal acceleration adalah acceleration yang sentiasa tarik ke tengah. Okay? Macam Miss cakap dalam video sebelum ni, boleh je dia nak pergi sana. Tapi disebabkan ada benda tarik dia ke tengah, jadi dia divert ke sini. Okay? Maksudnya boleh je nak pergi sana, pergi sini kan. Tapi sebab ada force yang ada acceleration yang tarik dia ke tengah, jadi dia akan pergi sini instead. Okay. So ada wujudnya centripetal acceleration lah. So in this case, kenapa Miss nak kaitkan, nanti kamu tengok our force is our centripetal pula. Our gravitational force. So in this case, our centripetal force yang sentiasa tarik kita ke tengah adalah our Fg. Okay. Kamu faham tak apa yang Miss cakap ni? Okay. Objek ni dapat berpusing in circular motion sebab ada force Fg yang sentiasa tarik dia ke tengah. Okay. So Fg pula sama dengan MAC, and then we know that before this AC is equals to V over R, V square over R. So this one lah kita nak cari our V over here over R. Okay. Berapakah velocity yang dia berpusing ni? Okay. Macam mana macam kita pernah, nanti kamu akan recap balik chapter 6, okay? Remember centripetal force ni, FC ni adalah force yang sentiasa menarik kita ke tengah. Dan force ni berbeza ikut keadaan. Tapi dalam keadaan planet ni, force yang sentiasa tarik dia ke tengah, tak kira lah dia dekat sini ke, dia dekat sini ke, dia dekat sini ke, dekat sini ke, adalah gravitational force, okay? So bila kita samakan dia dengan MAC ni, bolehlah dapat velocity tu, okay? Siapalah, it's okay. If this is too hard for you to digest, take your time.
So this one formula GMM over R square is equals to MV square over R. So mass ni adalah mass of satellite, boleh buang. R ni akan, Miss nak cari V kan? So R ni boleh buang ke? R ni boleh buang ke? Boleh kan? Jadi R je kan? So V akan jadi GM over R ataupun V akan jadi GM over R square. Okay? Okay, so di mana disebabkan M tu adalah M yang besar kan? Kita ada M besar dengan M kecil. M kecil tu mass of satellite, M besar adalah mass of planet. Okay, and then R is from the center lah. From the center. Okay, remember R is always from the center of the planet. This is your R, okay? So that is how you find the velocity of satellite. Generally, you letaklah apa-apa objek pun. You letaklah, nanti ada soalan konsep tau. Dia boleh tanya, macam mana kalau saya letak objek yang berat 100 kg dengan objek yang berat 1000 kg. Okay, dekat planet Earth. Okay, adakah dia punya velocity of satellite sama ataupun tidak? Siapa boleh jawab? Sama ke tak? Velocity of satellite ni berpusing. Yang ni, velocity yang ni dengan velocity untuk objek 1000 ni sama ke lain? Jawapan dia adalah sama tak velocity ni dengan velocity ni. Sebab berat dia lain kan? Ini 100, ini 1000. Siapa nak cuba jawab? Sama tak velocity diorang? Come on guys. I know I'm talking too fast tapi you can just answer macam tembak je. Sama. Anyone? Very good. Kenapa sama? Siapa yang jawab tu? Kenapa sama? The mass of the satellite cancel off each other. Okay, thank you Bong. So as Bong said kan, tak kisah you put 100 kg object ke 1000 kg object ke, it doesn't matter because bila you buat equation tu, you dah buang dah mass of satellite tu. Yang tinggal lah mass of the planet saja. So this one could be your UPS question lah. Dia akan tanya C1, C2 kan. Mana tahu dia akan tanya. So that's one of the concept lah. Dia akan tanya effect tak, lain tak velocity dia. So jawapannya sama saja, okay? So tak apa, you may be confused lah. I nak guna velocity apa tu, mass apa-apa. Tak tahu kan, banyak sangat formula kan. Tak apa, nanti kita akan tengok overview. Okay, so sekarang ni Miss dah buat untuk velocity of the satellite. So sekarang ni Miss nak cakap pasal period of satellite pula. Okay, so period of satellite pula, again this is using the formula juga. Disebabkan dia berputar in circular motion. Kamu pun ingat tak kamu belajar kan apa equation yang ada dekat chapter 6 tu? You ada V equals to R omega. Okay, you ada omega is equals to 2 pi over T. Okay, so sekarang ni sebabkan Miss nak period kan, so Miss start with this one lah. Okay, sebab kenapa Miss guna this one? Sebab dia objek yang berputar. So dia ada omega dengan period ni lah. Nanti ni yang kita belajar chapter 6 tu. Okay, we have to understand lah. Okay, so T equals to 2 pi over omega. Again, I'm using this formula because pergerakan ni lah circular motion. So formula ni wujud dalam circular motion. Okay, so Miss nak apa tu? Period kan? And then I already know the velocity which is this one. Tadi kamu dah kira. V is equals to square root GM over R. Okay, so sekarang ni Miss nak gantikan. T equals to 2 pi. Okay, Miss buat macam ni lah. Miss buat macam ni V is equals to R omega. V is equals to R GM. Okay, fizik ni banyak try error V equals to R omega. Omega sama dengan 2 pi over T. Kan, sebab Miss nak T ni kan. So Miss bawa lah T pindah sini. T sama dengan 2 pi R over V. Betul ke Miss buat ni? Sekarang Miss dah. Oh no. Padam balik. Miss tak nak buat macam ni. Kamu tulis macam ni je. Sorry. Kamu tulis macam ni dulu. Miss nak buat macam ni. Okay. Miss nak buat. So Miss tahu ni sama dengan ni kan. So Miss akan letak kat sini Ni aku letak GM over R is equals to 2 pi R over T. Because I want T. Okay.
And then apa yang Miss boleh buat kat sini adalah disebabkan I want to get rid of the square root. So I'm going to square root at both sides. So hilanglah square root ni kan. So ni akan jadi GM over R is equals to 4 2 square pi square R square over T square. Okay. Lepas tu Miss bawa pindahlah T square ni bawa naik atas. Ini bawa naik atas. R ni bawa naik atas. 4 pi square R cube over GM tu bawa turun bawah. Okay. So again, I want to cancel the square root whole thing. Okay. So ini akan dapat T sama dengan square root of 4 dapat 2. Square root of pi square dapat pi. And then square root of R kuasa 3 over GM. Okay, so that is your equation for period of satellite. Yang ni dia akan kasih dalam exam. So, kalau kamu tak hafal derivation ni pun tak apa. Tapi Miss nak tunjuk je lah. Sebab dalam syllabus dia suruh derive kan. But they never ask lah. Okay. So again, R is always from the center of the planet. So if we have a satellite, so this will be your R. And then M is the mass of the planet sebab M besar kat situ kan. Dia kesinambungan daripada tadi tu. So maksudnya mass of the satellite tu tak membawa apa-apa effect pun pada dia punya velocity dengan dia punya period. Okay. So itu mungkin adalah konsep yang dia boleh tanya dalam untuk chapter 7 lah. Okay. Okay, siapa dah habis salin, can you tell me? I'm so sorry kalau Miss laju sangat My math chapter 7. So I'm going to share this, save to, send a copy to. Okay, dah habis salin? Okay, sorry. Okay. Can Miss continue? Boleh Miss. Okay. Right, sikit lagi nak habis Lepas tu habis chapter 7. So ni yang Miss explain perpanjang. Lepas tu ada correction sikit lah dalam nota ni. Correction dia mana Miss dah lupa lah correction dia. Oh ni nah. Period ni. Miss, I think my notes kan dia tak tulis. Dia tulis. 2 pi. Okay, betul lah tu. Okay, so okay, abaikan. Okay, so kita terus buat soalan. This one. Nanti kita akan tengok overview of the chapter sama-sama. Don't be scared. Physics is very, very simple. You just have to know how to use the formula. You don't have to memorize anything pun. Okay, formula pun dah diberi. Okay, so kita buat example 14 Okay, so a satellite travels at a height of 150 kilometer above the surface of the earth. Okay, so this one 150 darab 10 kuasa 3 meter So this one is the radius of the earth. Okay. And then determine the velocity of the satellite. So just go ahead and use this formula. GM over, apa tadi formula dia? GM over, ni nak kan? GM over R. I know you can be confusing Misalnya kamu confusing nak guna formula, apa tu? Nak hafal formula mana-mana kan? Mass apa. Tapi tak apa. So this one 5.98 darab 10 kuasa 24. Remember R is always from the center. Okay. So yang ni ramai orang confuse lah. Dia akan masuk je 150. Tapi dia lupa nak tambah radius of the earth. Okay. Sebab R adalah from here to here. Okay. So kena tambah dengan radius of the earth which is
6.38 darab 10 kuasa 6. So this one you get 7815 ms negative 1. And then period ni buat je T is equals to 2 pi 2 pi is equals to 2 pi is equals to R kuasa 3 over GM. So this one will be 2 pi. R akan jadi 150 darab 10 kuasa 3 campur 6.67. 11. Mass of the earth is 5.98 darab 10 kuasa 24. This one you will get 5249 second Okay. Yang example 15 tu pun senang. Miss nak fokus pada example ni lah. From center. Miss nak buat example 17 lah. Kau boleh juga tak apa. Tengok dulu mana sempat. Miss, Ya saya. kenapa yang R-nya tu tidak di kuasa 3? Kuasa 3 yang mana? Oh yang mana? Yang Radius. tu, yang period tu. Kuasa 3? Period? Mana R dia? Yang ni ke? Ni kan? Ini dah kan kuasa 3? Ni dah. Yang ni dah. Ini adalah 6.38. Yang ni ke maksud kamu tak kuasa 3? Yang mana? Ni ke? Kan yang di formula dia tu R kuasa 3 kan? Oh! Sorry. Thank you. Kuasa 3. Thank you. 5.249 second. Nanti kamu tekanlah calculator Okay, so sekarang ni Miss nak buat lagi beberapa example Lagi example 17 last example. Lepas tu Miss akan tunjuk overview of the chapter. Dah habis salin kan semua? Miss teruskan Bismillahirrahmanirrahim. Pejam celik chapter 7 dah. Okay. So chapter kita buat example 17 sebab yang apa tu 16 dengan 15 dengan 16 ni guna formula je. Ni Miss nak emphasize sikit. Okay, so sekarang ni we have a 1000 kilogram satellite is in orbit of, so kita ada surface, so kita ada satellite. So dia cakap dia adalah 350 kilometer above the earth surface. So kita ada radius of the earth. Okay, so kita akan kiralah speed dia macam biasa. Gm over R. So mass of earth kan? Mass of earth is mass of earth tadi 5.98 darab 10 kuasa 24. So R would be 350 darab 10 kuasa 3 campur dengan radius of earth which is 6.38 darab 10 kuasa 6. This one is simply masukkan formula je Miss laju sikit kat sini. Kamu salin je lah. 2 pi R kuasa 3 over GM. So 2 pi is 350 darab 10 kuasa 3 campur 6.38 darab 10 kuasa 6 kuasa 3 over 6.67 .
Okay, siapa dah habis salin bagi tahu Miss please. Sudah, Miss. Okay, sekarang ni Miss nak tanya. Siapa tahu apa tu radial acceleration? Radial acceleration. Kalau tak tahu tak apalah, Miss beritahu. So radial acceleration tu adalah acceleration yang kan dia pusing dalam bulatan kan. So kita tahu kalau dia radial tu bulat, dalam bulat. So kita tahu kalau acceleration, kalau dia berpusing, berputar circular motion tu adalah merujuk kepada centripetal acceleration lah. And then dia minta AC, dia boleh je tanya chapter 6 ke, dia adalah konsep yang sama kan, pergerakan circular motions. Jadi kita gunalah formula. Siapa ingat formula AC? AC is equals to apa tu? V square over R. Okay, very good. V square over R. Okay, so this one. Masuklah tadi V kamu. And then R kamu. R also from the, sebab R dia daripada sini ke sini kan. So R dia always from the center jugalah. Okay. Jadi ni adalah 350 darab 10 kuasa 3 campur dengan 6.38 darab 10 kuasa 6. Okay. So, kalau kamu tak sempat salin, nanti kamu pergilah tengok recording ni balik dan kamu tulis-tulis lah. Okay. Yang penting adalah faham. Faham dulu dan bila kamu dah faham, walaupun kamu dah lupa, bila kamu revision balik, kamu bolehlah faham benda tu. So, pernah faham sebelum ni. Okay. Kalau tak faham, pasti lupa pun tak ingat apa-apa sebab tak faham. Okay, so kalau dah habis salin, jangan leave lagi, let lu. Miss nak tunjuk my map ni. Where should I put the my map? Okay, macam mana mau letak gambar lupa salah. Photo library. Okay, korang dah habis salin kan? Dah habis salin. Dah habis salin. Okay. Ni saja buat my map Kamu jangan lupa tahu Miss punya nota semua ni ada dekat dalam Google Drive. Miss punya my map. Kalau Miss rajin, Miss buatlah my map untuk setiap chapter. Tapi tengah berusaha lagi, okay? Ni kamu salin tadi tu. Okay, sekarang ni Miss nak siapa dah habis salin ni bagi tahu please. This one. Sudah, Miss. Okay, dah habis Okay, so sekarang ni Miss nak tengok satu-satu apa yang kamu dah belajar. Okay. At the end of the day, yang dalam kotak tu je yang kamu punya pandai guna formula dia, okay. So the first one, we have the gravitational force. So, gravitational force ni, kita akan guna formula G_m_m over R square. So disebabkan lah dua benda, so R tu adalah distance from them lah, distance from the center of them, okay. So ni tak adalah satu objek dia from the center, so ni antara dua ni lah, okay.
So unit dia adalah Newton dan dia adalah vector quantity. So dia ada direction. Direction dia mana? Dia sentiasa attractive force kan? Okay, so attractive tu lah. Miss pernah ajar kamu macam label dia kan? Kalau dia dekat, kalau kita ada objek 1, kalau kita ada objek 2. So kita nak labelkan FG dia, ini akan jadi F2 on 1, ini akan jadi F1 on 2. Okay? Yang 1 tu, yang belakang tu yang dia punya yang kita lukis arah dia tu. 2 ni lukis arah dia tu. Okay, faham Okay, so itu pentingnya direction. Okay. And then kita belajar pasal gravitational field strength, iaitu gravitational acceleration. So formula lah Gm over r square. Okay, so G adalah constant, M adalah mass of the planet, R always from the center lah. Tak kisahlah kamu kat sini ke, kamu kat sini ke, kamu kat sini ke. So R always from the center, okay. Ataupun kalau dia tak kasih Gm over R, tak kasih R, dia kasih nilai force dengan mass. Okay, tengok mass kat sini adalah mass kecil, jadi merujuk pada mass orang ni lah ataupun mass objek tu, okay. Bukannya mass of the planet, faham Okay, so beza tau mass ni dengan mass ni, okay. Unit dia lah ms -2. Okay, lepas tu kita belajar pasal gravitational potential energy. Again, this one melibatkan dua benda. Katalah kita ada objek kat sini kan. Katalah kita ada objek kat sini. So, kita cakap mass of the planet, mass of the object over the distance between them. Bukan the distance between them. Okay. Always from the center juga. Okay, tengok kat sini. Katalah kita ada planet, kita ada U, nak kira U kat sini kan. So R dia always from the center, okay. Sama je, dia macam sama, dia ni sama je macam dekat gravitational field ni. Always from the center. Yang antara dua objek ni je yang force tau, okay. Okay kan? Ni yang couple ni je yang ada antara mereka R je. Tapi yang R ni always from the center. R yang ni always from the center. Okay. Lepas tu tadi kamu belajar apa? Pasal velocity of satellite dengan period of satellite. Okay. So remember. M ni mass of the planet. Okay. Tengok dia punya huruf besar dengan huruf kecil je tu R always from the center. Okay. Tak kisah objek kamu kat sini ke, kat sini ke, kat situ ke, kat situ ke. R always from the center. Sama juga period of satellite. We don't have the mass of satellite over here. Nada. Tak ada langsung effect dia. Kamu letak 1000 ke 4500 kilogram objek ke. It doesn't affect the period and velocity. Dia hanya bergantung pada mass of the planet je. Dengan dia punya distance from the center of the planet. Okay. Right. Okay. Apa tadi yang from the center of the planet? Can you tell me? Ini bukanlah kan sebab ini antara dua couple ni. So from the center of the planet, okay, kita cakap gravitational field strength, gravitational potential energy, velocity of satellite and period of satellite, okay. Lepas tu cuma escape velocity ni, escape velocity nampak tak formula dia? Okay. Allah, okay. Escape velocity ni adalah explain panjang tadi kan. Tapi pokoknya adalah, okay, bila kamu guna formula 2gm over r, nampak tak huruf dia adalah huruf besar. M ni huruf besar, R ni huruf besar. Jadi kita cakap kat sini, M dia adalah mass of the planet, R dia adalah radius of the planet. Sebab apa? Sebab tadi kita derive tu, kita cakap satellite tu dekat sini. So dia always from the center juga, tapi kita fixkan boleh tak untuk escape velocity ni, radius dia sentiasa radius of planet, okay. Sekejap Miss ulang balik. Miss ulang balik R dia R dia. Ini R antara couple. Ini R from the center. Tak kisahlah dia kat sini ke, kat situ ke, kat situ ke, kat situ ke. Okay. Yang ni pun R from the center. Period satellite. Velocity satellite pun R from the center. Gravitational potential energy pun R from the center. Tapi boleh tak Miss nak conclude kan escape velocity ni adalah radius of planet. Okay. Nak tahu mass of planet ke mass of satellite tu tengok huruf besar huruf kecil, okay. And then ni Miss ada tulis tips to remember R. R always from the center of the planet except escape velocity because R is the radius of the planet, okay. So I hope this mind map will help you to get an overview of the whole chapter lah, okay. So kalau kamu tak ada apa-apa soalan, then you may leave now.
Okay, thank you very much. Sekejap lagi Miss nak sama buat lab report Lab report yang Miss bagi sekejap lagi ni dia akan penting lah sebab nanti kamu akan buat lab report yang sama untuk PB kamu, untuk markah carry mark kamu. So buat betul-betul lah. Miss akan bagi kamu masa weekend untuk buat, okay? Right, that's all. Thank you very much. Sorry I talk too much today. Okay, thank you. Thank you, teacher. Thank you, Miss. Miss. Okay. Okay. Miss. Okay. Thank you, Okay, I'm going Miss. to leave now. Okay, bye.